Hai, assalamualaikum. Saya Kisu Kifli. Gaming. So, untuk video kali ni kita nak main game Roblox. Bukan plop-plop, tapi korang nampak apa benda yang melompat-lompat tu. Ya Allah, ada pocong. So, kita akan main game Escape from Scary Ghost. Kita kena lari dari hantu-hantu ini. Bulan puasa pun ada hantu ke? So, kepada yang baru masuk, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting-ting-ting-ting. Apa benda ni? Kau melompat. Ya Allah. Ingatkan ni hantu lah. Ya Allah. Pocong. Ya Allah, ya Tuhan. Mak, tolong. Ada. Mak kau hantu. Ya Allah. Seramnya dia terlompat-lompat. Kita dekat kubur ke? Ya Allah. Weh, Aki takutlah nak main. Meremang bulu roma Aki sekarang ni pukul 12 tengah malam. Aki main. Ya Allah. Weh, korang tolong tekan like video ni, okay? Sebab Aki main game hantu ni demi korang. Aki takut pun Aki main. So, kita kat kubur. Oh, boleh ke? Ya Allah, banyaknya pocong dia. Assalamualaikum. Oh, kita ketuk. Okay, ada flashlight. Wah, ambil kau, ada lampu. Okay. Oh, macam ni bon. Oh, nampak hantu dia. Mari kita suluh sikit hantu dia. Oh, baru nampak. Begitu rupanya. Hantu yang sangat menyeramkan. Oh, semua penuh dengan hantu ni. Ni kubur siapa ni? Ada nama ke? Tak ada. Okay. So, jomlah kita masuk dalam tempat ni, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Hantu-hantu semua pergilah kau. Ini kubur siapa ni? You will be the next. Huh? Dia kata kita next. Kita nak masuk mana ni? Interact. Okey. So, dekat sini ada satu patung. Ya Allah, banyak sangat hantu dekat sini. Okey, so tekanlah. Kita interact. Okey, okey. Ada apa-apa jadi? Oh! Oh. Kurang. Kita terjatuh dekat dalam... Dalam apa ni? Dalam gua ke? Ya Allah! Adakah kita masuk kubur? Weh, ada banyak hantu. So, kita main je lah macam biasa, ya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Lompat, lompat, lompat. Lompat, okay. Oh, checkpoint dia ada pocong. Tapi seram je pocong ni. Aku takut. Okay. Kita nak lari mana ni? Okay, dia sekarang dia tulis escape here. Lari kat sana. Okay, lompat. Lari, lari, lari. Ya, ada pocong, ada pocong. Lari. Naik atas pokok pun boleh, ya. Allahu Akbar, kau terjatuh dalam api. Okay, kita janganlah kau jatuh. Lepas sini. Allah! Macam mana boleh terlanggar api? Aki tak biasalah main macam ni. Mana Roblox bukan plop-plop, Akil? Aki nak tengok diri, Akil. Aki Zulkifli ge-ge-ge gaming. Sini. Kenapa asyik jatuh je kat situ? Aki rasa... Kita kena cuba lompat dekat pokok lagi sekali. Okay, pokok ini. Hayak. Ini pokok. Jangan jatuh eh. Betul pun. Okay, so jom. Cepat buka. Lari. Dia kata hati-hati. Bawah tu ada apa? Wee. Allahu Akbar. Putih anak. Ya Allah, bulu roma Aki meremang. Korang. Boleh bawa. Apa benda? Oh, ada orang yang tolong suluh. Oi. Oh, kau lah hantu dia. Apa benda? Okey, kita boleh pasang lampu lah. Inilah dia. Kamu ingat kamu ni eh? Pontianak. Tapi dia memang pontianak kan? Okey, dah. Cukup. Jom kita lari. Nanti dia kejar Aki Zulkifli. Aki Zulkifli dah penakut kan? Jom lari cepat. Game ni menakutkan lah. Korang jangan ada main game ni. Nanti korang tak tidur malam pula. Okay, so... Allah, dia tulis... Die, you will be die. Allahu Akbar. Weh, apa benda kat bawah ni? Ni apa benda? Weh, lari. Akilah termasuk kat tempat kubur ni. Kenapalah Akil main game time-time puasa? Tapi, bulan puasa tak ada hantu kan? Selamatlah. Okay, tak apa. Jom kita lari. Makcik tak takut ke makcik? Weh, makcik ni macam polis lah. Okay, so nak buat apa? Tekan apa? Dia suruh buat apa ni? Beware in don't ever look back. Jangan pandang belakang. Macam mana nak masuk ni? Oh, ni interact. Dah terbuka. Escape from this room. Run for your life. Bye-bye. Dia tak nampak kot button tu. So, jomlah kita jalan. Allahu Akbar, kau pocong!
Allahu Akbar. Terkejut. Takut. Saya takut. Astaghfirullahalazim. Satu, dua, lari. Cepat-cepat lari. Jangan pandang belakang. Kita nak pandang belakang sebab kita tahu kat belakang ada pocong. Lari. Pocong di belakang. Cepat lari. Mana aku nak lari? Allahu Akbar. Budak perempuan ni mana? Aki nak lari mana ni? Allahu Akbar. Kau bakal bilik hantu kau. Astaghfirullahalazim. Macam mana ni? Ya Allah, tolonglah saya. Owner game, kenapa kau buat game susah-susah sangat ni? Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi marazatana wa qina azabana. Oi, hantu dah melompat ke atas tu, kenapa? Kenapa tak mati lagi? Aku tersekat di skala 6. Susahlah korang. Macam mana nak lompat daripada bilik hantu? Tadi Aki jalan-jalan termasuk bilik pontianak pula ya. Tak apa, kita lari lagi sekali. Bismillah. Okey, dia suruh belok kiri dulu. Okey, betul. Belok kanan, masuk sini. Lepas tu. Nah, ni mana? Allahu Akbar. Salah bilik ni. Okey, betul. Oh, dah selamat. Alhamdulillah. Ya Allah, syukur. Alhamdulillah. Okey, jom. Ui, apa hal game ni? Seram sangat. Dah laki main sorang-sorang. Abang Syah dah letak dia kat sini sekarang. Allahu Akbar. Masih tak jejak tanah ke? Boleh lalu tepi ke? Kalah. Dah lah, Afiq Kentang pun tak ada. Aki Drones pun tak ada kat sini. Seramlah kita. Lesali. Satu, dua, lompat. Okay, harap-harap Aki menanglah game ni ya. Sebab Aki dah takut sangat dah ni. Owner game ni buat game kenapa menakutkan? Ni apa benda? Tulang. Ini tulang-tulang orang. Tulang-tulang hantu. Tulang. Sop tulang. Sedap pula makan sop tulang. Kan? Semalam Aki makan sop tulang masa sahur. Okay. Allah, kau kenapa kau tiba-tiba? Apa benda ni? Astaghfirullahalazim. Owner game ni buat game macam apa? Pening kepala. Budak-budak ni pening kepala. La ilaha illallah. Nak lompat nak kena ke depan sekali. Okay, lain sekali. Okay, kali ni mesti selamat. Bismillah. Satu, dua, lompat. Lompat. Dah. Selamat. Kampung apa kat ini? Mesti kat kampung ada hantu. Kat belakang ada hantu tak? Find skeleton and get the key. Cari tulang. Cari tulang, okey. Mana? Mak kau ada hantu lalu, Allahu Akbar. Blok C. Nak cari tulang, lepas tu cari kunci. Allahu Akbar, janganlah. Mana tulangnya? Allahu Akbar, banyaknya hantu kau lalu lalang sana sini. Budak. Makcik. Makcik, nampak tak? Allahu Akbar, apa benda besar ni? Allahu Akbar. Hantu apa ni? Besar betul, jembalang. Ya Allah, hantu. Aku tak boleh cakap. Ya Allah, berdosa ke? Ya Allah. Ada tulang dekat kepala dia ke? Ambil tulang dekat dia punya ni. Boleh ambil? Tak boleh. Aku nak buat macam mana? Mak, tolong. Dia pandang Akil ke apa? Takkan. Tapi Aki nak cari tulangnya di mana? Nak suruh kita cari tulang. Ini pintu keluar. Allahu Akbar, hantu kau lalu lalang. Kenapa kau Okay, sini tak boleh buka pintunya. Jadi kita kena cari kunci. Mana kunci? Kunci. Di manakah kamu? Kunci. Dah jumpa tak? Makcik ni dah jumpa ke? Makcik ni macam tak jumpa je. Ni rumah siapa? Ingat boleh masuk rumah tu. Ya Allah, ada langsui dekat situ. Ada langsui. Putih nak atas pokok. Ya Allah. Kau ingat kau kat atas pokok tu orang tak nampak ke? Ni tulang. Lari sekarang. Allah, kamu kejar ke? Allah, dia kejar. Dia kejar. Ya Allah, kau kejar ke? Ya Allah, pocong kejar. Kita ambil tulang dia je pun. Okey, lari. Astaghfirullahalazim.
Allahumma lakasum tu eh wabika amantu wa ala rizkika aftartu biro mati kaya arhamar rahimin. Macam mana nak lari ni? Tak boleh escape now. Nak lari mana? Oh, exit door. Okey, okey, kunci, kunci. Okey, pegang kunci. Lari. Okey. Ui. Okey, selamat, selamat. Okey, alhamdulillah. Kill. Kena buka kunci rupanya tadi, ya. Tak apa, yang penting kita menang. Okey? Eh, boleh terjun ke? Aduh, takut. No. Karang. Eh, ni pokok ni tak ada hantu kan? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Wee. Eh, ya Allah. Apa benda tu? Bangun, bangun, bangun. Ada benda tajam. Bangun, bangun. Jangan kau jatuh. Ada tajam, tajam. Ni tajam ni. Ya Allah, kalau terpijak habislah kita. Okay, ni ada apa? Jangan kata ada bola-bola api dekat sini. Ini game paling seram makin main ni. Ui. Okay. Eh, lama betul game ni. Biasa Akil main kejap-kejap. Ini game hantu dia lama sangat ni. Kita ni dah letakut hantu. Janganlah owner game nak buat lama-lama hantunya. Budak-budak nanti tak tidur malam. Alamak ni. Oh, ni tempat laser. Alah, tempat laser apa barang. Orang game hantu, keluarkan hantu banyak-banyak. Ni keluarkan laser. Owner game tak pandai buat game. Okey, jom, jom, jom. Allahuakbar, kau telang kau. Ha, owner game dah marah. Dia kata kau membebel je Aki Zulkifli. Kali dia langgar, kalah terus. Okey, slow-slow. Lari. Satu, dua, lompat. Satu, dua, lompat. Lompat. Cepat, cepat. Lepas tu lari, kita selamat. Ah, sedap Aki cakap. Oh, di tempat apa pula ni? Hai, assalamualaikum. Ada orang ke tidak? Apa dia kata? Hanya tekan. Kau tekan apa gila? Mana dapat? Ha? Okay, nampaknya kita kena buka kita punya lampu dan kita mencari doll key card. Okay? Mana kuncinya? Mana kuncinya? Kita kena cari kunci. Peng, peng, peng. Di mana dia? Kunci-kunci saya. Kunci-kunci saya berada di mana? Assalamualaikum. Mana patung tu? Ada patung ke? Woi. Mana? Kita cari dekat dalam ni. Ni apa benda? Tak ada apa. Diorang tengah oh, Allahuakbar, ada hantu lalu lalang. Okey. Ini tak ada apa, tak apa. Okey, kejap, kejap, kejap. Dalam bedroom ini, kita kena cari key card. Okay? Alah, ada hantu. Ah, ni? Akhil ambil hantu ni ke apa? Ambil hantu? Okay, dah ada key card. Escape now. Jom. Allah, apa benda ni? Tuyul ke apa? Astaghfirullahalazim. Apa banyak hantu dalam game ni? Eh. Allahuakbar. Cepat, cepat. Akhil dah ada kunci. Apa benda yang kejar tadi belakang tu? Allahuakbar. Allahuakbar, apa benda hantu kau kat sini? Oh, dah, tekan, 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 tekan. Nek, dah. Ui, selamat. Alhamdulillah, ya Allah. Ui, seram betul lah. Lompat. Allah, ada laser pula. Tiba-tiba korang nampak tak? Dia ada macam satu... apa, hantu yang besar sangat. Okay, last sekali. Satu, dua. Terbang. Terbang, terbang tinggi. Terbang tinggi. Oh, kat situ rupanya. Allahuakbar, pening kepala. Allahuakbar, apa benda ni? Eh? Kenapa Akila patah balik? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Reset karakter kejap. Kenapa Akila ada dekat tempat utama? Okay. Oh, lepas tu kita selamat ke apa? Okay, kita cuba lagi sekali eh. Bismillah. Lepas tu kita kena loncat sana. Toing. Alamak, air tak sampai ke? Wih. Oi. Macam mana Aki nak terbang tinggi-tinggi? Wih. Allah, sikit lagi. Wih. Okay. Okay, okay, okay. Okay, ha, masuk. Lepas tu, checkpoint. Oh, ada angin laju.
Lajunya angin, lajunya angin. Laju, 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 angin. Angin, laju, laju. Okay, so sekarang kita dekat mana pula ni? Ya Allah, kita masih terperangkap di tempat ini. Tolonglah owner game. Saya nak lari dari tempat hantu ini. Saya dah takut. Orang kata orang takut le. Lari cepat, cepat, cepat. Eh, depan tu ada apa pula? Okay, ya Allah. Eh, lagi satu je lagi Aki kena... Lagi satu je kena lompat tadi. Kenapa lah owner game ni? Aduh, tapi Aki dah tahu dah jalan-jalan dia kan. Boleh lah. Janganlah jatuh. Tolonglah. Dah last-last tadi tu, kenapalah kau nak jatuh juga time tu, ya? Okay, bye-bye. Kita jalan dulu. Ui. Zup. Allah kena potong. Okay, lagi sekali. Kita berusaha, ya. Don't give up. Ini. Zup. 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 Oh, okay. Oh, dia berhenti ke? Go. Dua. Lompat. Dua. Satu. Dua. Okay. Uy. Dia kata please use garlic launcher to kill Weddon. Kita kena gunakan bawang putih. Hai. Ada hantu ke depan tu? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Uy, ada pistol. Oh, pistol. Keluar bawang putih. Oh, hantu takut bawang putih, ya. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Hantu yang nak kena tembak dengan bawang putih saya. Eh. Allahu Akbar. Tak apalah, kita kejar dulu. Rasanya kita kena masuk tadi. Aki tak masuk. Eh, Sally. Bismillahirrahmanirrahim. Di mana dia pocong udon? Eh, pocong udon. Eh, besarnya kau. Asal warna merah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pocong, kenapa kau melompat-lompat? Kan susah nak tembak. Ya Allah. Ya Allah. Allah, susahnya. Macam mana aku nak tembak? Susah. Dia terlompat-lompat lah. Ya Allah, digigit Akil. Hayak. Satu, dua, tembak. Oh, ambil kau. Haha, sikit lagi. Sikit lagi. Oh, kau meletup kau. Haha. Ha, ha. Ha, ambil kau. Dah, dah, dah. Ah, ha, pocong dah hilang. Ya Allah, lari, lari. Mari kita lari dari sini naik kereta. Allahu Akbar. Pocong pula bawa kereta. Ya Allah, ya Tuhan. Ada pocong banyak. Eh, pocong kat depan. Eh, pocong dekat jalan raya. Aduh. Kenapa kita balik? Ya Allah, menggeletar badan ni, nampak? Astaghfirullahalazim. Oh, ada pocong teranggur-anggur kat situ. Oh, pocong kata dah sampai. Okay. So, oh, dah sampai mana ni? Oh, nasi uduk pecel lele. Oh, ada pecel lele. Nasi uduk. Oh, sedapnya. Sedap banget. Ni orang Indonesia buat game ni, Aki rasa. Oh, Assalamualaikum. Saya nak beli pecel lele. Saya nak ayam penyet, ada tak? Nak kondok. Ah, kondok ke cereal ke, tak ada ke? Oh, ni game. Tak pandai buat game. Tapi best lah game dia. Meet the owner. Oh, ni lah owner game dia. Oh, dah menang. Yeah, yeah. Eh, dah menang. Terima kasih lah, ya. Owner game ni memang terbaik lah buat game hantu. Dia game dia best. Ha, tapi seram lah. Korang akan takut lah gamenya. Lepas tu dah menang, kita boleh buat apa je? Takkan kita nak tengok pocong ke hulu ke hilir? Okay, kita cuba tegur. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Ya, Akil tengok macam ni pun Akil dah takut lah. Kan? Jangan dikejar sudah. Okay. Rasanya okay je kot. Dia tak buat apa kan? Okay lah, Akil rasa cukup kot. Jadi, terima kasih semua tengok video kita kali ini. Macam biasa, jangan lupa like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. And kita jumpa dalam video akan datang. Korang takut tak game kali ni? Kalau takut, kalau korang suka video ni, tolong like video ni and subscribe. Kita jumpa dalam video akan datang. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.
Tengok dekat sikit. Ha, biar korang tak tidur malam. Ha. Korang yang tengok kat depan TV tu. Ha, ha. Ha, pocong kat depan kepala. Ha, ha, ha. Bye, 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 bye.